Sambutan ulang tahun penubuhan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia diraih selama setahun. Itu antara laporan dari Pahang langsung bersama rakan penyampai Fatin Nasuha Rashid. Silakan, Fatin. Terima kasih, Dia. Pejabat Agama Islam Daerah Pait Jengke menyasarkan pengislaman 100 orang saudara baru setiap tahun daripada pelbagai bangsa di sekitar wilayah Jengke. Pegawai Pait Jengke, Ni Ibrahim Ni Abdullah berkata, angka sasaran itu turut meliputi masyarakat orang asli di beberapa perkampungan seperti Sungai Bangkung, Sungai Terbol dan Sungai Jempol. Kita di Jengke ini melalui Pejabat Agama Islam Daerah Jengke bersama dengan Majlis Agama Islam dan Rasam melalui Pahang, Cawangan Jengke, kita telah mengadakan program-program untuk saudara baru Muslim kita. Dan setakat ini, beberapa tahun kebelakangan ini, saudara baru Muslim telah berjaya memeluk agama Islam daripada pelbagai golongan, Cina, India, kaum asli dan lain-lain bangsa, lebih kurang 100 orang yang kita juga mengadakan program follow up kepada mereka. Katanya proses Islaman dibuat ketika mereka hadir secara sukarela ke Pejabat Agama Islam Daerah ataupun pegawai dakwah hadir ke kediaman mereka untuk bersyahadah dan menerangkan tentang agama Islam. Beliau berkata keindahan agama Islam dan semangat perpaduan diamalkan antara yang menarik minat mereka memeluk agama suci itu. Beliau berkata demikian selepas Majlis Silaturahim Masyarakat Felda Wilayah Jengke. Sirim Berhad memperuntukkan RM100,000 bagi inisiatif tanggungjawab sosial korporat syarikat membantu usahawan daripada golongan ASNAF dan B40 bawah Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang Muib memperkasa hasil perniagaan produk tempatan. Seramai 10 orang usahawan mikro kecil dan sederhana telah mendapat manfaat daripada inisiatif berkenaan setakat ini. Menurut Pengerusi Hal Ehwal Felda, Koperasi dan Usahawan Negeri Pahang, Dato' Amiza Abu Adam, peranan yang digerakkan Sirim dan Muib itu dapat melonjakkan produk tempatan untuk menembusi pasaran tempatan dan global. Peranan besar yang dilaksanakan itu juga bertepatan dalam membantu usaha kerajaan negeri mengurangkan kadar kemiskinan. So ini memberikan impak yang sangat besar kepersatunya kepada ekonomi negeri Pahang sendiri. Ya, di bawah B40 malah dapat kita menaik tarafkan usaha-usaha negeri Pahang, terutama sekali usahawan Muib di bawah ini, ASNAF ini, dapat kita menaik tarafkan dia boleh keluar daripada kelompok kemiskinan di bawah B40. Inilah hasrat Sirim dan juga Muib, pertama seiring dengan hasrat kerajaan negeri Pahang bahawa kita akan mengurangkan daya kemiskinan yang daripada dulu adalah 4,000 lebih, 4,375 dan hari ini tinggal 1,000 ya, untuk kita mengurangkan kemiskinan yang berlaku di negeri Pahang. 10 usahawan berkenaan diberikan latihan dan khidmat rundingan perniagaan melalui Pusat Reka Bentuk Pembungkusan dan Percetakan Keselamatan Sirim. Perasaan yang gembira lah. Lepas tu rasanya ada keyakinan diri. Lepas tu boleh kita meluaskan lagi produk. Boleh masuk, rasa yakin lah boleh masuk ke pasar raya. Macam saya dah memang lama meniaga kan, dan orang dah kenal kan. Jadi kita boleh yakinkan lagi dia punya produk baru kita ni dengan stiker ni kan. Jadi dia tahu sipadu apa yang ada dalam tu. Kalau boleh nak luar daripada Pahang lah. Tak nak lah kat sini, tumpuk je. Itu bagus. Bersempena ulang tahun penubuhan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIEM yang ke-40, pelbagai aktiviti sambutan ulang tahun telah dianjurkan termasuk program yang melibatkan kakitangan dan pelajar UIEM. Sambutan ulang tahun UIEM ini diraikan selama setahun bermula Mei 2023 bersempena dengan penubuhan UIEM pada Mei 1983. Menurut Rektor UIAM, Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Zulkifli Abdul Razak, sambutan itu adalah sebagai tanda penghargaan dan terima kasih kepada semua warga UIAM yang telah banyak mengharumkan nama universiti di dalam dan di luar negara menerusi pelbagai kejayaan dan aktiviti sepanjang tahun. Bersempena sambutan itu juga, sebanyak 40 aktiviti telah diadakan yang memberi manfaat kepada masyarakat di sekitar kampus UIAM di Gombak, Kuantan, Gambang dan Pagoh. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis sambutan penutup ulang tahun UIAM ke-40 di Dewan Utama UIAM Kampus Kuantan.
Berangkat hadir Tengku Ampuan Pahang Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah yang juga Ketua Perlembagaan UIAM. Majlis dijayakan oleh pelajar dan kakitangan UIAM menerusi persembahan Cak Lempong, Angklung, Gamelan, Sajak, Nasyid, Kumpulan Pemuzik dan Perkusi. Sambutan mengangkat tema Hari Ibu Sedunia bagi menghargai dan mengingati pengorbanan seorang ibu. Paparan itu menghadiri bingkisan dari Pahang untuk hari ini. Kembali bersama dia untuk laporan seterusnya. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Baik, terima kasih Fatin langsung dari Pahang. Baik, saudara, kesempitan hidup yang dialami pasangan suami isteri di Besut menyebabkan dua daripada empat anaknya tidak mempunyai sijil kelahiran. Perkara itu sekaligus mendapat perhatian Badan Bukan Kerajaan dan Parti Keadilan Rakyat yang mahu membantu menguruskan pendaftaran sijil kelahiran dua anaknya. Menurut ibu Siti Zuraika Ashikin Adam, kesukaran menguruskan permohonan sebelum ini menyukarkan urusan persekolahan dan rawatan anak-anaknya yang berusia 11 bulan hingga 15 tahun itu. Kita lama dah terfikir tu ibunya lama tu. Cuma payah lah. Kita payah nak pergi mari, nak isi borek pun nak napuk gitu. Kita pun hak lah. Main dengan duit berlaku. Kekurangan berlaku. Beliau yang kini bekerja di kilang keropok menerima upah harian sebanyak RM30. Manakala suaminya bekerja sebagai buruh memperoleh upah RM60 untuk sehari. Lebih menyedihkan, mereka sekeluarga juga terpaksa keluar dari rumah sewa sejak 6 bulan lalu. Kita akan cuba sama ada daripada bantuan daripada bentuk macam nak kelulu supaya nak dapat ke rumah ke ataupun tanah ke ataupun bentuk bantuan-bantuan lain macam bantuan duit ke, kita akan bantu dia cara macam mana untuk dapatkan benda-benda ni.